Salam sejahtera Malaysia. Terima kasih kerana terus bersama-sama di dalam channel ini. Sebentar lagi kita akan mulakan berita terkini daripada channel ini. Tapi sebelum itu, sila pertimbangkan untuk tekan butang subscribe, like dan share. Sila juga memberikan komen anda untuk penambahbaikan pada video-video yang akan datang daripada channel ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi. Hai, hello, selamat malam. Kita teruskan berita terkini yang mengejutkan. PKP operasi kedai makan sehingga 10 malam. Kerajaan bersetuju untuk melanjutkan operasi kedai makan, restoran dan perkhidmatan penghantaran sehingga jam 10 malam bermula pada esok. Menteri Kanan Kluster Keselamatan iaitu Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah berkata, kerajaan telah mendengar rintihan rakyat yang mahu operasi kedai makan dilanjutkan berbanding sebelum ini hanya terhad kepada 8 malam. Trending di media sosial iaitu mengenai rungutan orang ramai apabila kedai makan dan restoran ditutup awal iaitu 8 malam. Saya katakan kerajaan mendengar setiap pandangan dan rungutan rakyat, katanya di dalam kenyataan itu. Pada sidang khas hari ini, bersetuju untuk melanjutkan operasi kedai makan, restoran dan khidmat penghantaran sehingga 10 malam. Mulai esok, katanya dalam satu sidang media PKP di sini pada hari ini. Sekian berita pada hari ini. Kita bertemu lagi pada berita akan datang. Selamat malam Malaysia. Bye-bye.